sedikit, sedikit, sedikit. Si, si, okay. If you tired, don't tired. I love it. Yay. Tunggu lewa dan kereta mo. Singa, singa, singa tu bodoh pun ya. Follow, saya follow matu mayoratona followers, na views, views. Bisa tarik kimbitu niata. Oi koya. Oh, tapi boleh live tu mungkin tapi kau ikhujar kalau itu narun. Aku dah. Ino TV aku ikhuk. Lambat. Ogi, tamu tu ino terang ino tu na apartment. Airbnb, Airbnb. Dari mana? Dari mana? Darling, darling, oh, darling, oh, bread, bread. Ah, larung kena kena copret. Sarang juga tu, me. Bread. Kamarlah. Kasih rata maling, gue. Abdullah Kiza. Kena tahu, gue. Jadi, masih sang. Sudah komen lah, streaming, kok. Rumi, Rumi, mau nak kere-kere. Nah, pasok kasih mata kalian lagi. Tangan ya, weh, untuk ni nak tu, weh. Eh, engkau good boy, very good boy. Orang kan on streaming kau ni. Kita good boys. Gerau dah, gerau dah. Eh, saya lihat leko on ngamai. Eh, boleh pasal meja ni, si nak. Jangan nak tabah sok aku, jangan nak tabah. Bola na, bikemina sar-sar chico mai, bola na nangonango. All the views. Wow, wow, box box itu nabi kono konango. Gorimu lo kamu. Gorimu lo kamu. Gori. Bul bul. Siapa sih ni ada no seta, ada no. Oi, rego rabia sarabi kagur me Mike Tyson. Mike Tyson. Tiba ka big fan. Tiba ka big fan. Jadi kau tahu nggak? Ara, aku sahut itu. Hah? Sahut.